Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Para jemaah muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah. Mari seperti mana biasa kita mulakan kuliah mingguan kita. Sama-sama kita merendahkan diri, sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi puji dan syukur hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpah dan kurnianya petang yang berbahagia ini sekali lagi Allah Subhanahu wa taala kuatkan iman kita, yang mana dengan kekuatan iman itulah mampu kita mengalahkan segala hasutan syaitan, mampu kita menundukkan segala kehendak nafsu kita, mampu kita meninggalkan seketika urusan-urusan dunia kita, untuk kita sama-sama bertekad mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan duduk di dalam majlis taklim, di mana harapan kita mudah-mudahan keberkatan majlis ini, doa daripada para malaikat, sekiranya ada nasihat-nasihat yang bakal kita perolehi, ataupun mungkin ada sedikit ilmu yang dapat kita fahami untuk kita terjemahkan di dalam kehidupan kita. Sama-sama kita awali dengan doa, mudah-mudahan niat kita yang tulus ikhlas, usaha kita yang suci lagi murni ini diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita hidup dan dapat hidup sampai kepada zaman yang high tech, zaman yang disebut sebagai high teknologi. Majoriti yang hadir di sini ketahui bahawa lama dahulu kita hidup dalam keadaan yang tidak maju, tidak moden. Sehingga kan kalau kita fikirkan kembali, mungkin televisyen pun tak semua rumah yang ada. Di waktu dahulu mungkin yang saya boleh ingat, di tempat kampung saya tu satu orang saja yang ada TV. Itu cerita malam Jumaat nak tengok cerita Pontianak tu ramai-ramai bawa bangku je pergi satu rumah. Itu pun kemudian ada pula TV yang hitam putih. Hari ini kalau kita lihat, hampir semua rumah orang Singapura bukan saja ada TV, mungkin ada 3-4 TV satu rumah. Yang bukan kecil-kecil lagi dah, dan sampai kepada yang ini HD, full HD. Kita hidup pada zaman yang sungguh canggih. Bukan saja hari ini orang pegang handphone, malah orang bawa jalan internet dengan komputer. Ketahuilah Islam tidak pernah melarang. Kita hidup pada zaman yang penuh dengan kemajuan ini. Kalau anda masih ingat kisah dan cerita yang bersangkut paut dengan Nabi bertemu orang yang mengawinkan Tamar, itu hadis menjadikan pelajaran kepada kita bahawa Islam mengajak supaya kita mengikut arus perkembangan teknologi. Bila kata Nabi kepada sahabat itu, ma min amri dunyakum antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kata Nabi, apa-apa urusan-urusan dunia kamu,
kamu lebih mengetahui, kamu lebih faham, buatlah seberapa yang terbaik. Itu bahasa saya yang kita pakai. Alhamdulillah, Islam tidak pernah larang kita mengejar dan melaksanakan perkara-perkara yang baik ini. Sehingga kan sebenarnya teknologi membantu untuk kita beribadah. Ketahuilah, dahulu orang nak pergi haji ni, di Singapura kita masih ingat zaman naik kapal. Perjalanan pergi je 15 hari, balik 15 hari. Total package hampir 3 bulan, 4 bulan, pernah 6 bulan pun. Punyalah susah orang nak beribadah. Tapi dengannya ada teknologi, hari ini kita ke Mekah naik kapal terbang 9 jam saja. Begitu mudah sekali. Olah-olah kalau pagi itu anda naik berangkat pukul 7 pagi with flight, 9 jam cakap lah. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Waktu sini pukul 4, yang sana mungkin baru pukul 11 pagi. Daripada Singapura pukul 7 pagi sampai di Mekah ataupun di Jeddah pukul 11 waktu Mekah. Cakaplah hege-hege 2 jam naik bas sampai di Mekah pukul 1 tengah hari. Komplit tawaf umrah, sa'i umrah, tahallul, dah kepala botak. Lepas solat mungkin gedebak-gedebuk. Lepas asar naik lagi kapal terbang sampai Singapura. Belum lagi besok pagi. Muslimin muslimat rahimakumullah, bukti bahawa Islam menyuruh kita ikut perkembangan dan mengejar teknologi. Kita kena terima bahawa teknologi membantu kita beribadah. Dengan adanya ilmu falak syar'i, kita mengetahui waktu-waktu yang ini ibadah solat. Dengan adanya ilmu melihat hilal, permudahkan kita daripada menentukan awal Ramadan dan juga awal Syawal. Akan tetapi sejarah juga memberitahu kepada kita teknologi juga mempunyai side effect. Apabila terbukti hari ini meletupnya loji-loji nuklear, mulai orang merasa seram, orang merasa takut. Senjata-senjata yang terlampau canggih, yang mudah membunuh manusia, sehingga lebih mudah membunuh orang-orang awam, orang perempuan dan anak-anak. Ini mengingatkan kepada kita bahawa teknologi apabila tidak dikawal, kita juga hidup dalam keadaan sungguh bahaya. Kalau dahulu kita takut untuk melakukan maksiat di luar rumah, kita duduk dalam rumah, insya-Allah kita tidak akan yang ini terdedah dengan benda-benda yang tak baik. Tapi hari ini dalam rumah, internet, yang di dalamnya segala-gala ada. Berita Minggu hari ini, front page keluarkan bagaimana orang sudah mulai merasa seram dan takut apabila yang ini ketagih internet itu, sehingga menyebabkan orang meninggalkan banyak perkara-perkara yang baik. Sebaliknya orang-orang melakukan banyak perkara-perkara yang tidak baik. Kesimpulannya, apa yang kita nak sebut di sini, kita tidak akan mampu lari daripada mana-mana zaman dan mana-mana negara yang canggih kalau kita ditakdirkan hidup pada zaman dan negara tersebut. Tapi apakah bekalan yang perlu ada pada diri kita? Kalau kita takut anak-anak kita melakukan maksiat, kita letakkan dalam rumah. Apakah dalam rumah itu selamat daripada segala macam maksiat? Belum tentu. Tapi kalau kita berikan dia ini baju besi, formula, pendinding yang sejati, iaitu Al-Quran dan sunnah Nabi SAW, di mana pun mereka hidup, dalam rumah, luar rumah, apapun zaman, dalam ketika apapun, kita tidak terasa khawatir. Maka itu mukadimah pada petang ini mengajak, mari kita mengejar kemajuan. Jangan menjadi orang yang kolot. Dalam hal-hal yang bersangkut paut dengan kebaikan, kita terima mana saja. Tapi kita kena ada satu yang ini garis ukur yang jelas, bahawa Islam mengatakan yang ini boleh, yang ini tak boleh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tetap memberikan ilmu kepada kita, sama ada ilmu yang bersangkut paut dengan kehidupan keduniaan
apatah lagi ilmu-ilmu yang bakal menyelamatkan kita nanti di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lam. Alhamdulillah, kita masih lagi berbincang setiap hari Ahad di sini yang kita namakan dengan kuliah keluarga. Kerana kita dah sebutkan banyak kali, orang nak bernikah hari ini mereka wajib ikut kursus rumah tangga. Tak ada 3-4 minggu, ada 3-4 jam pun crash course. Yang jelas dengan kursus tadi mereka dapat sertifikat dan mereka boleh ini bernikah. Tapi tak ramai orang yang ikut kursus nak membina rumah tangga yang bahagia, tak ramai. Sedangkan hari ini di Singapura hampir setiap hari Ahad ada saja orang bernikah. Tapi anda boleh tanya, ini mahkamah syariah, hampir tiap hari ada orang yang bercerai. Maka kita nampak ada kekurangan yang perlu kita perbetulkan di sini. Kalau ada kursus-kursus rumah tangga yang nak menjaga supaya orang tadi bernikah dan mereka bernikah dengan cara yang betul, kita nak buat kursus-kursus membina rumah tangga tadi supaya dia tidak runtuh. Tidak ada jalan lain dan jalan pantas untuk kita menjaga rumah tangga, melainkan kita kena pegang kuat dengan agama. Ini yang Nabi syarankan kepada ini orang-orang yang bernikah. Kata Nabi, biasanya orang bernikah itu mencari 4. Mencari wanita yang cantik, yang mempunyai keturunan yang baik, yang mempunyai harta dan yang mempunyai agama. Kata Nabi, wasfar bizatid din, kata Nabi, kau pilih yang beragama, tarabat yadak, nescaya dia ini kamu akan terselamat. Maka itu kalau suami yang mempunyai agama, dia pilih isteri yang beragama. Suami isteri ini mengamalkan agama dalam rumah tangga dan anak-anak itu terdidik, terbiak, mendapat ini pendidikan agama, insya-Allah. Kecuali Allah SWT yang mahukan sebaliknya. Ini yang kita cuba bikin pada setiap hari Ahad. Kita berkumpul beramai-ramai dalam bentuk keluarga yang sengaja kita namakan kuliah ni kuliah keluarga, yang isinya lebih kepada pelajaran akhlak ataupun ini adab dalam kehidupan. Alhamdulillah, lama kita belajar di sini. Pada minggu lalu dengan izin Allah Subhanahu wa taala, bukan saja kita dapat selesaikan mempelajari satu lagi hadis. Hadis yang kelima pada bab yang ke-14. Tolong rujuk. Ataupun hadis yang ke-146 menurut urutan buku. Itu minggu lalu. Bukan saja kita diizinkan selesai mempelajari hadis tersebut, bahkan kita dapat berpindah lagi satu hadis, iaitu hadis yang ke-6 pada bab yang ke-14 ataupun hadis yang ke-147. Hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Diceritakan oleh isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mukminin Aisyah binti Abi Bakar. Dia cerita panjang lebar sedikit, tapi oleh kerana pelajaran kita menggunakan buku Riyadhus Shalihin sampai hadis yang ke-147, hadis-hadis yang diceritakan oleh Aisyah sudah kali ke-9. Maka minggu lalu kita tak cerita panjang. Supaya adanya kesinambungan, saya harap para jemaah rujuk hadis yang ke-6 pada bab yang ke-14. Kitab ini mengandungi 372 bab. Kita baru bab ke-14. Ataupun hadis yang ke-147 menurut urutan buku. Dan kitab Riyadhus Shalihin mengandungi 1893 hadis. Hadis yang ke-147 berbunyi, wa an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yazhaba anhu al-nawm, fa inna ahadukum idza shalla wa huwa na'isun la yadri la'allahu yazhabu yastaghfiru fayasubba nafsahu." Muttafaqun alaihi. Artinya dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, jika seseorang daripada kamu mengantuk ketika ia sedang melakukan solat, maka hendaklah ia tidur dahulu sehingga hilanglah ngantuknya setelah solat, setelah tidur itu. Kerana sekiranya seseorang daripada kamu yang solat dalam keadaan mengantuk, mungkin ia tidak mengetahui apakah ia memohon ampun kepada Allah ataupun ia mencaci dirinya sendiri. Minggu lalu kalau anda lihat ketika kita menjelaskan